Okay, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teacher. So, alhamdulillah ni minggu yang kedua lah kan. Minggu kelas online minggu yang kedua untuk kelas yang pertama. Tapi kalau tak salah materi jenis pandang jadual tu macam minggu ni sekali je tak? Ke berapa kali kita ada kelas? Dua teacher tak silap. Dua. Hari ni dengan hari apa? Khamis. Oh, okey okey. Tengok balik. Sekejap sementara nak menunggu yang lain-lain masuk ni. You all cuba tak buat self-practice 2.1 semua tu cuba buat tak? Cuba. Cuba seorang je mencubanya. Hal lain tak cuba. Self-practice. Self-practice tu tak payahlah tunggu cerita. Okay buat self-practice 2.1. Tak payah. Self-practice. Apa maksud self-practice? Buat sendiri. Itu latihan sendiri. Latihan sendiri ni bermaksud you kena buat sendiri. Lepas tu, you check jawapan. Memang buku, dalam buku teks tu soalan dia macam, dia tak start. Adalah soalan-soalan basic. Tapi, kalau you tengok, dia certain question yang macam complicated sikit. Maybe you kata, oh, ada yang tak boleh nak buat. So, kalau you cuba buat dulu. Jadi, kalau ada yang tak boleh nak buat, okay. Katakan hari ni kelas kan, kelas kita hari ni, hari Isnin. Malam tadi ke, you dah post dah dekat group. Cikgu boleh tak kita bincang self-practice number 3A. Contoh, cikgu boleh lah. Sebelum pun duk start ni, bincang lah. Boleh. Next time kalau buat macam tu lah. Ya? Kena buat macam tu. Tapi kalau you tak cuba langsung buat, kau masuk kelas cikgu ni kau mendengar je. Lepas tu habis-habis lah. Lepas tu tak buat langsung. Tak jadilah eh. Minta maaf cakap. Ya? So you kena faham lah cara you study kelas online ni macam mana. Okay. Pertama, tak apalah, mungkin ada cikgu lain dah cakap tapi cikgu nak beritahu juga. You memang kena manfaatkan lah bila kelas kita buat macam ni lah online ni kan. Google Meet ke, tak kisahlah apa-apa subjek pun. Kena fully concentrate lah. You ngantuk ke apa, kau duduk rumah kan, bantai lah kaki kanan kau tu kacang ke, maruku ke, gula-gula coklat ke. Because you have to focus. Memang kena fokus, okay? Inilah peluangnya sebab kalau you tak dengar betul-betul, kalau macam ni kita jumpa seminggu dua kali je, dia memang tak samalah. Kelas fizikal dengan kelas online ni. Jadi fokus betul-betul. Okey, lepas dia kita habis ajar, terus buat self-practice. Okey, buat self-practice. Teacher boleh tak nak bagi handout-handout lain. Tapi kalau self-practice pun tak terbuat, nanti kau lagi pressure pula. Self-practice pun tak buat, lepas tu nak apa nama ni, teacher bagi handout lain pula. So I prefer that you buat self-practice. Okey, tapi teacher ni banyak dah sebenarnya soalan duk kumpul kat korang. tapi itulah, sekali kalau teacher bagi kan, pressure pula je banyak sangat. Teacher bagi kerja pula kan. Tapi bila habis satu chapter nanti dia akan bagi you all apa ni, topical punya exercise. Okay. Walaupun that one is macam past equations SPM kan. Walaupun dia silibus lama tapi masih boleh diguna pakai. Okay. Because teacher dah dengar dah macam taklimat seminar untuk you punya format SPM 2021. Macam cik cakap lah, sebenarnya cik nak buat juga untuk form 5, ya. Tapi cik kena buat berperingkat lah, A, B, C, lepas tu D, E, F. Because cik nak terangkan pada you all, awal-awal tahun ni, macam mana you punya format, apa perubahan dia, apa yang you kena buat. Sebenarnya kalau you tanya teacher, banyak benda you kena buat. Satu, yang paling senang nak cakap adalah pasal formula lah, ya. Macam form 4 kan, okay. Contoh form 4, kita dah belajar berapa tajuk form 4. Betul, 10. Okey. 10 tajuk form 4 yang kita dah belajar tu, okey. 10 tajuk, maka setiap tajuk tu sebenarnya kan kita ada post dekat Telegram kan, group, kita bagi list formula. Okey, itu sahaja. Dalam masa SPM nanti, ya. Tak tahulah SPM kau tu bulan 11 ke bulan 12 ke bulan 1 2022 ke, tak tahulah, Allah alam lah. Apa nama ni? Dekat you punya question paper hat tu sahaja. You punya formula yang dia akan provide untuk you. Jadi, siapa yang ada boleh detect, teacher akan buat untuk you all lah. Sebenarnya itu yang basic yang dia bagi. Tapi teacher akan cuba classify untuk you all. They have certain formula untuk certain topics kat situ kan. Contoh, paling senang kalau you tengok apa nama ni? Sorry.
You tengok that list formula. Kalau untuk tajuk yang kita tengah belajar sekarang ni, differentiation tidak ada langsung. Ha. Berbanding dengan SPM tahun sebelum-sebelum ni, memang dia akan bagi tiga formula untuk dia akan bagi, that one is actually it's not formula lah, tapi macam rules. Eh? Macam rules. So bila rules ni, you bolehlah jadikan panduan bila you nak jawab soalan. But untuk SPM 2021, tidak ada formula untuk differentiation. So tolong ingat, mana-mana topik yang tidak ada formula ni sebenarnya sangat bahaya because of it depends, totally depends on you. Ha, sejauh mana you ingat, you faham. Ha, kalau you ingat formula, nak tahu pula cara nak guna. Sebab MAT bukan sekadar you apply that formula. Okay? Ha, mana-mana topik yang ada formula, you nak, you bukan hanya tahu sekadar nak guna. Because they have problem solving questions, null routine question, kebab question yang mana dia betul-betul problem solving. Kita kena fikir, kena fikir. Oh, actually this kind of question nak kena guna formula apa? So macam mana nak guna, how to relate and so on. Okay? So, jadi untuk form 5 ni, the first thing you should know that memang differentiations that they have no formula for differentiations. Jadi apa yang you kena buat semasa kita belajar topik ini, apa-apa konsep yang teacher duk terang kat you all daripada kelas pertama itu, sampailah next, sampai kita habis. Dan selepas-lepas inilah, bukan tajuk differentiation saja, all the topics, integration, kinematics and so on, you kena ada satu buku kecil, notes kecil. This is my suggestion, yang khas untuk formula dan konsep saja. So you tulis topik apa, differentiation. Okay, contohlah nak. Korang ni kalau contoh kan tak nampak. Ni sekejap. Semua dah masuk ke? Ha, nampak tak? Duduk bebe daripada tadi tak cukup juga. Seperti biasa, siapa usnah hang tengok kelampak 5F? Alia, tolong check kelas 5C lah. Okay, teacher. Duduk daripada tadi aku duduk bebe ni, tujuannya biar semua masuk tapi tak cukup lagi. Okay, ni contoh. Ha, ni nak ajar ni, dengar. Kalau tak buat nanti teacher akan check kan. Teacher akan dari masa ke semasa dia akan tanya, mana buku nota formula korang? Ha, kita panggil buku formula je. Ha, buku formula tu nanti kita nak tengok. Ha, you start dengan, tak apalah, you supposedly start dengan tajuk form 4, tapi kita buat form 5 lah dulu. Nanti kita akan ajar you cara you nak buat konsep dan list formula untuk form 4. Atau kalau kita baik hati, nanti kita buat count to you all, so you kena print ke apa ke. Kalau korang rajin lah. Kalau teacher dia rajin, macam aku pula nak ambil SPM, betul korang tu malas je, buat kerja pun tak nak, buat latihan pun tak nak, dah buat apa? Kan? Sekejap. Okay, sambil-sambil ni bolehlah, ni contoh eh. Apa nama ni, teacher nak tanya, setakat yang teacher dah ajar you, buat pula teacher nak punya, biarlah. Okay, setakat teacher dah ajar you, apa teacher dah ajar you kelas pertama? Apa kelas pertama kita ajar, Yung? Limit. Okay. Limit. So kita buat limit. Okay lah, gunakan ni. Limit, okay? So, what's the concept about limit and you should know? Boleh, Andy. Tak boleh. Limit. Apa dia? Apa pasal limit yang you kena tahu? Ada berapa jenis limit yang you kena tahu? Limit to zero. Limit to approaches to the certain value kan? Maksudnya you substitute value directly, betul tak? Betul tak ni? Kan, betul tak? Ini you substitute directly, you substitute. Contoh, we have limit as exposure to 1, so let's say we have x plus 2. So the value of this limit is 3. This ni step yang pertama, jenis yang pertama, mana you boleh substitute terus. Okay, but substitute value ni terus dapat equal to value, yes, equal to value terus. Tapi ada juga bila kita substitute value, kita dapat apa dah? Equal to 0. Zero, yang mana kita tahu kita tak boleh guna yang tu. Factorize. Betul, you have factorize. Okay, contoh yang ni. Okay, yang kedua apa dia?
Multiply by conjugate. Multiply by conjugate, that one of the pattern of that question. Okay, bukan semua soalan ada set conjugate. Let's say kalau dia ada dia set, baru kita guna conjugate. Okay, kalau dia approaches to zero, kan? Approaches to zero, kan? Kalau macam ni, S to A value, menghampiri sifar. Okay, so apa dia akan dapat? Yang ketiga apa dia? S menghampiri infinity. Jadi, kalau infinity you nak ingat, actually dia has three types, kan? Kalau you nak buat lah, contoh satu kalau pattern, satu per X. So, ini dia tahu saya akan dapat jawapan dia apa? Equal to Z? Zero. So, kita kata, kita punya X kita sebagai power, kan? Contoh, so yang ni sebenarnya tak akan dapat zero, yang akan dapat infinity, infinity jugalah, betul tak? 2 kuasa 10, 2 kuasa 100, 2 kuasa 1000, makin lama makin banyak. Dan satu lagi jenis yang you kena bahagi dengan unknowns. Betul? Ingat tak yang ni? Ingat ke ni? Aku seorang pun ingat ni. Ingat ke tidak ni? Ha, inilah. Ingat, ingat. Itu dalam limit ni lah. Tahu, okay? Okay, apa lagi yang you dah belajar? First principle of derivative, kan? Derivative. Ha, ini untuk limit. Ha, okay, untuk limit. Okay. Selesai. Kalau kata you punya dalam buku nota tu, you nak nampak macam, kadang-kadang tulis macam ni tak faham, kan? Ambil lah satu contoh. Ha, kat sini satu contoh tulis. Kat sini satu contoh. Kat sini contoh satu. Ha, buatlah. Ha, buku you, kan? Sebab you yang nak kena ingat. Tak payahlah setiap kali bila nak exam, ni benda ni guna, nota ni guna. Bila apa? Bila nak exam. Kau nak masuk dewan exam, kau dah nak exam dekat-dekat. Ada tu tak ada lah, duduk buka lagi buku teks. Ni bukan sejarah, kan? Ini element. So kita kena fokus kepada apa yang kita kena tahu for that that concept ataupun in that topic, apa konsep yang kita kena ingat, kita kena hafal, kita kena tahu. So kita kena buat macam ni lah. Okay, and then kita ada first principle of derivative, betul tak? Principle apa? Apa yang kita kena buat? You tambah je X dengan delta X, lepas y. Tu Y tambah delta Y. Delta Y. Lepas tu kita nak kena buat apa lepas kita dah tambah? Siapa ingat? Kalau simultaneous. Kita guna simultaneous equation punya konsep, kan? Okay, lepas kita dah dapat simultaneous punya simultaneous punya konsep, apa kita kena buat? Bahagi dx. Bukan dx, delta x. Lepas kita dah bagi delta x, lepas kita dah bagi delta x, kita kena tambah li, ada orang nak masuk. Biar dia tunggu. Tambah li, limit. Ya, tambah limit. Limit yang mana delta x goes to zero. Lepas tu gantikanlah. Kat sini apa yang kita kena buat, kita gantikan semua yang ada delta x equal to zero. Finally you akan dapatlah you punya dy by dx. Jangan salah sebut, yang ini delta, perubahan kecil delta x dan delta y. The purpose that kita guna first principle ni untuk cari dy by dx. So kita akan dapat, inilah concept, this is the concept. Or maybe a certain concept tu macam panjang, dia macam step. Kalau macam first principle ni dia macam step, kan? Jadi you kena tulis lah. Faham? Tapi you tulis dalam cara yang you faham lah. Yang macam teacher ni buat macam ni, tak tahulah korang faham. Tidak, tu buat macam ni. Okay. So ini yang kita kata daripada sekarang kena buat. Ya, tolong buat daripada sekarang. Jangan duduk tunggu nak peksa baru nak buat. Ya, you order form 5 ni. You ada berapa tajuk tadi? Form 4? 10 tajuk lagi yang kau tak buat. Kau bayangkan kau ada 10 tajuk lagi yang tak buat. Ini baru kita nak buat yang form 5. Tapi kita ajar you lah. Tak, kalau you rasa macam form 4, you dah dapat. Dah boleh bayang dah imagine dah apa benda nak buat. So, you boleh proceed lah. Nak buka siapa yang nak masuk tadi. Fahim. Dah. Okay, tak cukup lagi. Okay, tak boleh nak tunggulah. Nak kena start lah ni. Okay, this is about limit. We have done for limit. Lepas tu you tengok ada masa kan kita bagi juga contoh, kan? Itu kita ada bagi satu contoh, nanti kita tengok balik lah. So hari ni, this is your first principle. Okay, ni kita dah guna hari tu. The purpose that teacher buat macam slide ni,
supaya you duduk-duduk kat rumah tu boleh tengok, ya. Kan? Sebab kita tak harap pun you print, ya. Berapa orang dia ada printer kat rumah. So, you kena fahamlah kaedah method, sepatutnya dah faham dah 3 kali PKP dah ni. What's the best method bila you belajar online, okay? Kalau macam you ada handout simple-simple, maybe boleh print, kena print lah. Ataupun kalau tak ada printer, memang kena salin lah. Tapi dia orang takkan nak duduk salin banyak-banyak ni. Tak apalah, tengok. Sebab kita cuba color-color pun ni supaya korang boleh tengok sambil-sambil duduk sebelum tidur korang boleh dah. Korang suka tengok handset kan? Okay. So, the first principle derivative, okay. Sebelum kita dah buat first derivative using limit punya delta S and delta Y tu. Okay, delta Y by delta S tu. So now nak, sebenarnya nak guna cara yang lebih mudah. How can we differentiate the functions or the polynomial using that, dia panggil formula lah. Tapi teacher tak galakkan you ingat this formula. Sebab kenapa teacher tak galakkan you hafal formula ni? Sebab memang dalam exam jari 1 pun dia tak bagi you formula. Okay, cuma kita ingat pattern je lah, eh. Okay. So kalau you tengok. Subhanallah. Siapa pula nak masuk lagi ni? Afiq. Okay. So nah, boleh nampak tak ke kecil sangat kita tunjuk macam ni? Sebab kita kalau buat slideshow tu macam dia. Okay, dah tinggi. Nampak dah. Yeah. Okay. First, dy by dx kita baca sebagai y with respect to x ni, ya. Dy by dx ni kita baca sebagai y with respect to x lah. Okay, dy by dx, dy by dx, bukan dy bahagi dx tau, dy by dx, okay. Macam, okay, and then apa lagi? Okay, so dy by dx ni sebenarnya adalah gradient function. Gradient apa dia? Kecerunan. Jadi you kena tahu dy by dx ni it's not, bukan macam kita differentiate. We know that why we have to do the differentiate dy by dx because of dari segi equation of curve, the purpose is untuk cari dia punya kecerunan. Okay, dalam satu lengkuk. Okay. And then, okay, ni kita tunjuk sekejap lagi, ya. Sekejap nak tunjuk kat you all. Bila kita ada graf, itu kita dah tunjuk kat you all kan. Kau faham atau tidak? Okay, dia ada curve. Let's say kita ada satu curve. Dekat curve ni sebenarnya setiap curve dia akan ada. Ya, subhanallah. Setiap curve ni dia akan ada. Kita boleh cek dia punya kecerunan dia. Okay? Macam tu. Ni straight line lah, patutnya pergi kebat tangan aku. Ada straight line dia ni. Jadi kat sini lah akan berlakunya kecerunan dia. So kita boleh cari dia punya kecerunan dia ni ataupun dari segi simbol ni adalah dy by dx. So what should we do? We have to differentiate that equation or that function. Okay, that's the purpose of why we have to do the differentiation. Okay? So, ni apa dia? Okay, teacher nak tunjuk kat you all, teacher ambil kat sini nak buat kat pen ni. Ni faham eh? Cara contoh you nak buat formula tadi? Okay. Tak payah nak screenshot kan, nak screenshot ke apa tak ni? Tak ada. Ya, kita nak buat nak apa nama ni? Sekarang ni teacher nak ajar you. Cara untuk differentiate. Ini basic konsep. Tolong dengar, tolong faham, buka mata luas-luas. Macam kata kalau orang mengantuk tadi, yang sedia lah air kat tepi tu. Bula-bula ke, coklat ke. Okay, how can we differentiate? Okay. Let's say kita ada, dia akan bagi you, dia akan bagi you dalam bentuk function ataupun curve lah, equation eh. Maksudnya dia akan bagi you dalam bentuk y. Contoh kita ada y equal to ax power of n, eh. Dan dia buat secara umum. Ataupun that question boleh bagi you fx is equal ax power of n. Okay. Bermaksud a tu boleh jadi apa-apa saja nombor, n pun sama. It can be positive number, it can be negative number, it can be decimal, it can be fraction.
It can be also apa set ke apa, anything. Okay, and dengan A ni, apa-apa saja. Okay. Jadi sekarang anu yang betul-betul variable-nya kat sini adalah Y dan X. Ini yang you tak boleh nak ubah. Yang ini akan berubah lah, bergantung kepada soalan, nombor apa-apa pun. You faham eh? Ha, ini constant lah ni. What I mean, this A and N is a constant. It can be integer. Can be fraction. Apa sajalah, integer ni faham lah. Maksudnya ada yang positif, ada yang negatif. Okay. So now, how can we differentiate or how can we find the dy by dx? So you pun tulis dy by dx. Bukan delta, nampak ni d. Is equal a times n. Power ni bawa ke depan. Dia macam konsep apa? Power bawa ke depan? Log. Yes, log. And then x masih lagi ada. Hang jangan ubah x ni. X tak berubah. Tapi yang berubah power dia akan kurang satu. Nampak? Contoh. Misal kata teacher bagi kat you y sama dengan negative 3x power of 4. Ya? Yeah? Negatif 3 kuasa 4. So, soalan nak you differentiate. Find the first negative. First negative ataupun differentiate. Find the dy by dx. So, you akan dapat apa? Negatif 3 darab 4. Betul? X 4 tolak 3. Okay. Okay. Apa bunyi bising-bising gugang-gugang ni, kenapa? Kita tutup mic sekejap. So you akan dapat negatif 12 x kuasa 3. Ha, inilah hasil dy by dx yang you akan dapat. So this is you punya dy by dx. Okay? Boleh? Okay. Apa nama kita nak panggil dy by dx? Tak sedap duk panggil dy by dx, dy by dx. Kita boleh, you boleh tahu ni sebagai, sebab kita kata tadi, kenapa kita buat dy by dx? Because of kita nak dapatkan gradient. So this one we can call as gradient function. Nama dia gradient function. Nampak? So apa gradient function for this curve? Negative 3x power 4. So the gradient function for this curve is negative 12x power 3. Boleh? Konsep dia apa tadi? Konsep dia power bawa ke depan, power yang ada kurang satu. Kurang satu. Okay. Kemudian, misal kata kalau tak ditulis macam ni, boleh juga, Allah, kita makan sepih pula. Kita boleh tulis, satu lagi simbol yang dia boleh tulis, kalau you ada fx, nah dia bagi dalam bentuk function kan, fx, a, x, power of n, so dia akan letak macam ni. F prime X. Atas tu bukan A tanda F tanda X, F prime X. F prime X is samalah maksud dia. Ya, kalau you jumpa F prime X, itu samalah maksud dia A darab dengan N darab dengan X power of N minus 1. Okay. This is the same thing. Maksudnya you kena cari dy by d. Ini sama maksud dengan you cari dy by d dx. You faham tak ni? Depan dia juga berbeza dan maybe dia guna notation yang berbeza, cara tulis yang berbeza. Boleh faham? Boleh. Okey. Ada kalau kalau yang belajar bahasa Melayu kan, kadang-kadang dia, macam kalau dia kalau macam belajar bahasa Melayu, kita nak tak apalah, you pun kena tahu bahasa Melayu, tahu tak? You punya soalan nanti dia akan ada dua bahasa. Dia, tapi dia akan letak bahasa Melayu, lepas tu letak bahasa Inggeris. So dia tak apalah, you boleh apa je ni. You ingat, dia nak ingat cara ni, dia ingat Dato'. Okay, siapa boleh cakap apa dia Dato'? You rasa dia nak cakap pasal apa? Siapa tahu Dato'? Dia bahasa Melayu ni, apa dia Dato' ni? Tak tahu dia. Tak tahu. Darab. Darab tu lah. Dato' ni darab tolak. Betul kan kita darab? A darab dengan N. Lepas tu N kena tolak. Betul. Jadi dia ingatlah. Okay. First derivative. Konsep first derivative adalah Dato'. Dato' apa? Darab tolak. Apa nak darab? Darab tu you fahamlah. Maksudnya darab dia punya power.
And then power dia kena tolak. Darab tolak. Ya? Boleh? Ni sajalah ni nak bagi ingat. Kadang-kadang kita kena cari juga method. Yang kan saya kata banyak benda lagi yang kau nak kena ingat ni. So, kita pun cuba nak cari-cari supaya you senang ingat. So, kita guna Datuk. Walaupun dia dalam bahasa Melayu, tak apalah. Boleh dia guna. Yang nak belajar ni tak kisahlah bahasa Melayu ke, bahasa Cina ke, Tamil ke, asalkan ingat lah. Okay. Boleh, boleh nampak ni? Boleh. This is how we do the first derivative eh. Jangan confuse. Yang kita belajar kelas sebelum ni, we have to find the first derivative juga. Tetapi guna first principle kan, yang guna delta x delta y. Yang ni direct. Means direct kita cari the first derivative. Yang mana kita terus differentiate that curve atau that function using by dy by dx punya konsep. Ni terus guna. Okay. Dan nanti kita akan share nanti kita tulis ni. Okay, katakan kita bagi contoh lain. Ada tak siapa-siapa nak masuk? Lagi pintu tak buka, duduk kat luar. Dia macam ada dengar tak bunyi bising? Dengar. Tak dengar. Kalau tak dengar tak apa. Kalau dengar suara, you, yang penting you dengar suara teacher jelas kan. Misal kata tak dengar suara teacher, bagi tahu. Okay. Okay. Okay, so example. Ini tolong tengok betul-betul kan. Teacher nak bagi. Nak bagi banyak pattern. Each of the following. Ini sangat basic ya. Jadi yang sangat basic ni kena faham betul-betul lah. Okay, first. Yang pertama, teacher nak bagi kat you. Kalau you punya, teacher guna y je lah kan. Y equal to 5. So what do you think the dy by dx? Apa nak jawab? 5. Sebab ingat apa maksudnya? Dy by dx tu adalah kita differentiate y terhadap x kan? Betul? We differentiate y. Sekarang ni dia ada tak x? Ada. Dia ada tak x? Sebenarnya, ada tapi kita tak nampak dan kita tak perlu tulis. Sebenarnya ni kalau you nak, you nak tulis juga x boleh. You nak tulis 5 ni in term of x boleh. Dia akan jadi macam ni. 5 x kuasa kosong. Sebab x kuasa kosong sama dengan berapa? 1. Jadi tak perlu tulis. Okay, kalau kita nak apply kan, misal kata you tulis 5 tak nampak saja. Mungkin ada yang jawab tadi kosong sebab you nampak. Tapi ada yang kawan-kawan you tak nampak. Jadi you boleh tulis macam ni. You kena anggap kalau dia tulis constant saja, nombor saja, bermaksud dia akan darab dengan x kuasa kosong. Because we know that x power 0 is equal to 1. Ni kita tahu kan? Okay, ni kita dah tahu dah. So, now, okay, kita tengok konsep Datuk tadi. Datuk tadi apa? Darab. Apa darab? Kosong darab 5? Kosong. Betul? Jadi, kosong tolak 1 tak kira lah X kuasa berapa dah sekarang ni. Tetapi bila depan dia dah kosong, jadi jawapan dia mesti kosong. Nampak? Ya? Jadi, apa saja you punya function ataupun equation of curve yang nombor saja. Nombor yang tak ada X, eh? Without any variable X, means the answer is should be Z, 0. Boleh faham? Maksudnya kalau kita bagi Y equal to 100. So berapa dy by dx? 0. If I give y equal to 1 over 2. So what's your dy by dx? 0 juga. 0. Kalau kita bagi y equal to pi. 0. So what's dy by dx? 0. Yes, ingat eh, pi ni nampak simbol tapi dia sebenarnya nilai. So this one also equal to Z. Okay, faham? Ini yang pertama. Yang kedua. Dia sebenarnya bila dah banyak-banyak kali buat nanti senang dia nampak. Okay, let's say kita bagi you Y equal to 5X. So, you akan dapat dy by dx berapa? Ingat konsep Datuk tadi. Kalau 5x, maksudnya x kuasa berapa? 1. 1. Kan? So ini maksud dia sama dengan 5x kuasa 1. So, you akan dapat Datuk. Ingat Datuk, darab 1 darab 5, 5. Jadi power dia sekarang akan tolak, betul? Betul.
Betul. Lima, satu. Satu, dia akan dapat x of 1 minus 1. So, dia akan dapat apa? 5x. Kosong-kosong. Kosong. So, apa jawapan dia? Zero. Satu. Cepat sangat. Lima. Sebab x kuasa kosong satu. Jadi satu darat lima dapat lima. Boleh? Sekejap, sebelum cucu nak tanya, yang duduk sebelah Aisyah yang duduk dekat tepi pintu 5F tu masuk tak? Siapa nama dia? Siapa Usman nama dia? G. Najihah. Siapa? Najihah? Ya. Masuk tak? Ada tak Najihah? Ada, ada. Nah, Najihah kau faham cerita Najihah tak faham kau tanya? Okey ya? Okey, nak. Kita nak bagi banyak-banyak sikit biar you faham. Let's say we have y equal to 5x power of negative 1. So what's the dy by dx? Boleh jawab tak? Negative 5. Negative 5x power 0. Negative 2. Negative 2. Ataupun you boleh tulis ni sebagai negative 5 per dengan x kuasa 2. Okey, kalau dia bagi saya tanya jadi y by x, you bolehlah jawab macam ni. Tinggal jawapan macam tu. Tapi kalau dia suruh substitute x, you sebenarnya kena tukar pada bentuk ni lah. If you nak substitute x. So, I prefer this notation lah. Negative 5 per x kuasa 2. Kan? Kalau macam ni nak substitute bukan tak boleh, tapi sebab power dia negatif. So, kita tak suggest lah. So, you ambil macam ni. Kalau you kena substitute x. Ya? Sebab ada soalan nanti substitute x. Boleh faham tak ni? Setakat ni? Boleh. Okay, nak tunjuk satu-satu ni. Jangan risau. Yang ni nanti kita save. Bagi kat you. Okay, and then yang seterusnya. Misal kata you ada y equal to x squared. So, what's your dy by dx? 2x. 2x. Betul. 2x. Nah, ini tak payah tulis lah sebab ni sebenarnya kuasa tak? Satu. Satu. Okey, seterusnya. They say you have y equal to 3 over x power of 4. So, what's the dy by dx? Negative 12. Kalau this kind of equation or function, what should you do is you kena pastikan you punya x di atas dulu. 3x power of negative 4. Then barulah you differentiate. Okay? Sebab lagi dia duduk kat bawah, tak boleh nak differentiate lah. So, kena buat atas dulu. So, akan dapat negative 12x power of negative 8. Negative 5. Ataupun you boleh tulis sebagai negative 12 over, turun bawah balik, x power 5. Macam gitu. Boleh faham? Kalau x kat bawah saja, x denominator, then you have to tukar jadi x. Biarlah power dia negatif, tak ada masalah. So kita akan differentiate macam biasa. Okay. Boleh? Lagi ada ruang ni bolehlah buat. Okay, apa lagi nak buat? Kalau dia bagi. Ni. Y equal to the square root of x. So what's the dy by dx dia? What's the first derivative dia? 1/2 per x negative 1/2. Okay. Yang ini pun sama. Walaupun dia dapat jawab tadi betul. You have to change that. You have to change that the square root jadi power kan. So power berapa? 1/2. Dan kita buat macam biasa lah. Darab lah. Ingat darab. Lepas tu tolak. 1/2 tolak 1. Maka kita akan dapat 1/2 x power of negative 1/2 sama macam tadi, kita boleh tulis sebagai berapa ni? Kita nak tulis kalau kita nak letak x kat bawah.
Jadi kuota x Square root of x. Haa, itulah cara dia, nampak? Sebab kan tukar balik jadi set balik. Haa, ataupun square root. Nampak? Haa, sebab 2 tu kat bawah. Jadi kena tulis bawah. Jangan ambil tulis 2 tu kat atas pula. Ya, jadi sekarang ni x akan duduk kat sebelah 2 lah sebab kita turun bawah ke dia. Jadi denominator juga. Okay? Haa, inilah bentuk-bentuk yang you kena familiar, kena nampak. Bila square root je, terus tukar. Square root je, terus tukar jadi power. Okay? Apa lagi kita nak beritahu you all? Dia sebenarnya ada beberapa pattern lagi kan, tapi nak bagi yang basic dulu. Okay, satu lagi ni yang selalu confuse. Sekejap. Let's say y equal to x power of negative 2 over 3. So apa dia punya dy by dx? Eh, teacher, jangan jawab, jangan jawab. Teacher nak tanya. Sekejap, teacher nak tengok siapa ada. Sekejap, oh, tak apa, tak apa. Teacher panggil nama. Jangan jawab, jawab dalam hati saja. Kita tengok siapa ada ni. Siapa ada? Uzama. Boleh jawab tak Uzama? Uzama? Ya, yeah, teacher. Jawab Uzama, teacher panggil kau daripada tadi. Cepat. Cakap mana hak you faham dah contoh yang ke-6 ni, contoh yang ke-7 lah teacher bagi. Ha, cepat. Apa benda setakat yang you faham, apa yang teacher bagi tadi, contoh-contoh tu. So macam mana nak jawab yang nombor 7 ni? Agak-agak berapa? Agak-agak berapa? Zama, cepat. Apa yang you faham? Tak kisahlah salah ke tidak. Kalau hang salah pun bukan aku boleh cubit pun kat dalam laptop, dalam komputer ni jauh-jauh ni. Jawab cepat. Cakap you faham, kita nak tahu sejauh mana you faham. Kita dah bagi sampai 6 contoh ni. Cakap yang you faham, kita tahu kita. You rasa apa jawapan dia? Tak boleh, lambatlah aku tu bagi orang lain pula. Siapa nak panggil? Siapa yang tidak panggil dari kelas lepas? Sekejap. Hilanglah pula. Ni presiden, cepat presiden. Presiden jawab, presiden. Presiden mana? Apa? Tak tahu teacher. Tak tahu. Tak dapat teka. Jujur sangat kau eh. Kau apalah teacher suruh teka-teka. Ini bukan teka silang kata. Ikut konsep Dato tadi. Darab tolak. Darab tolak. Cuba fikir. Darab tolak. Saya takkan dapat apa? Cuba fikir. Darab tolak. Dania? Boleh Dania? Dia tu darab dengan yang kecil ni. Ya saya. Ha, berapa berapa jawapan you? DY by DS dia? Saya dapat saya dapat negatif 6 power of negative 3. Okay. Adam, oh Adam mic rosak lagi Adam. Ya Allah, si Adam ni mic rosak pula. Afiq? Oh Afiq? Ya Afiq ni tidur ke Afiq? Afiq? Tak ada? Kau dah keluar dah? Masuk sekejap je? Okay, so yang ini dah lambat sangat menjawab. Tengok sini. Yang ni tak payah duduk fikir nak naik-naik. Saya makan atas dah.
Okay, punya je lah macam biasa. Satu tadi, apa dia? Negatif 2 darab dengan X. Taklah negatif 2 tu kat depan. Tu bawah dia 3 jangan diusik lah. Kan? Okay. Ha, boleh terus buat macam ni. Okay. Dia ada beberapa pilihan. Okay, boleh buat macam ni. Lepas tu X. Jadi negative power 4. Negatif 3. Apa pula negatif 4 pula? Tolak 1. Dia mesti tolak 1. Negatif 3. Kan? Betul? Kan tolak 1. Apa lah tolak 2 pula? Negatif 2 tu kita bawa ke depan, darab ke depan. Kuasa dia yang asal dia negatif 2. Negatif 2 tolak 1 dapat negatif 3. Negatif 3. Ha, cuma cara you nak tulis, kan cik kata you boleh tulis. Oh, nanti 3 tu. Ha, negatif 2 per dengan 3 X kuasa 3. Ha. Nampak? Janganlah kosong pula bila bagi fraction. As long as X tu memang di atas, so tak perlulah you nak tukar apa-apa. Ni bukan macam nombor 5. Nombor 5 tadi X tu di bawah. Ha, jangan confuse. Ha, ini memang sudah kalau confuse. Yang kat bawah sekarang ni nombor. Saya tak ada kena mengena pun nombor tu. Ya? Yang penting kita ubah pada power darab ke depan, power X akan kurang 1. Oh, rupanya kita dah bagi 7 contoh pun tak dapat nak jawab lagi eh. Okay, next satu lagi. Okay, seterusnya kalau kita bagi Y equal to okay, okay. Let's say teacher bagi kat you, teacher nak bagi fraction lah sebab you harus complete fraction. Over 3 square root of X. Okay, berapa tu dy by dx dia? One X power of over of power of negative 1.2. One over two. Negative 1/2 over 3 kan? 3 tu ada kat bawah. Okay, so di sini you akan dapat. Kalau you tak nampak, you tukar dulu. So you akan dapat 2/3 X power of 1/2 kan? So darab. Yes. Jadi 1/2 darab 2/3 dapat apa? 1/2 darab 2/3 tu dapat apa? Dapat lah. 1/3. 2/6 kan? 2/6 betul tak? 2/6 kita simplify akan dapat? 1/3. Tak nampak pula kita pun tulis 2/6 X power of negative 1/2. So ataupun yang ni bila kita simplify kita boleh tulis sebagai 1/3 X kita tulis kat bawah. Boleh? Inilah yang kita tulis sebagai first derivative. Kalau order memang akan tulis ke? Tak, yang tu kita tunjuk kat you on. Tapi sebaik-baiknya you tulis macam bentuk yang you simply macam you tulis proper macam ni lah. Sebab apa, soalan dia kadang-kadang bukan suruh differentiate je. Soalan dia nanti bila dah apply derivative ni, you kena substitute ni lah as ni. Faham? Jadi you kena biasakan juga dua-dua ni kena tahu. Jangan kata oh tahu yang ni dah lah teacher, tak payahlah tulis macam ni. Itu kalau soalan suruh cari dy by dx saja. Bila saya kata soalan kata cari gradient. Bila cari gradient sebab yang kita buat dy by dx, dy by dx ni apa dia tadi? Gradient? Gradient function. Yes, gradient function. Belum lagi gradient eh. Jangan salah faham. Gradient function bermaksud you punya nilai gradient in term of x. Belum lagi memberi you nilai gradient berapa. Jadi how can we find the gradient for that function or for that curve? You have to substitute the value of x. So kalau you nak substitute, ada soalan kata you kena check gradient yang mana you kena substitute the value of x, baru dia akan dapat satu nilai gradient. Maka kita tak galak kalau you buat, kalau you nak substitute bila ada power negatif ni. So macam tak proper lah juga kan, you nak kira nanti takut tersilap kira. Jadi terus boleh letak dekat bawah. Boleh? Faham? Jadi kena tahu cara menulis tu, notation dia. Memang you dah selesaikan, sebaiknya you tulis kat jawapan hujung yang kita bagi tu, or tu. Maksudnya you betul-betul boleh simplify. Okay? Boleh faham? InsyaAllah. Boleh. Awal-awal ni kalau confirm.
Kalau tu cuma apa konsep kita nak kena ingat untuk first derivative ni? Darab tolak. Tolak. Darab tolak. Okey, tak apa. Ini kita save kat you all, nanti kita bagi dalam group lah. Okey. Ada apa-apa sambil-sambil tu, ada siapa nak tanya lagi? Apa nak tanya lagi? Ada apa-apa nak tanya? Sebentar lagi cukup sih. Ada kawan you nak masuk ke? Ah, kelas 5C siapa lagi tak ada? Semua ada teacher. Semua ada. Ada. Kelas ni aku mah ada. Tu teacher, saya buat tadi dan nanti saya snap gambar. Ustaz. 5F cukup dah. 5F pun dah cukup. Ya. Okey, tak apalah. Kita percaya kat you all ni. Orang kalau dah form 5 masih tak incah lagi, nak ponting-ponting kelas lagi. Salah. Okey, next nak tunjuk contoh yang lain. Ha, sebab cik kata tadi dia ada banyak function tau. Function dia macam tadi yang sangat basic. Yang kita guna datuk tu dia sangat basic. So apa yang kita nak buat sekarang seterusnya, okey. Soalan dia masih lagi sama. Tadi kita esok soalan buat apa tu? 8 eh? Contoh tadi kan? Okay. Nombor 9. Ni anggaplah kita sambung. Nombor 9 misal kata dia bagi y equal to 2x minus ataupun plus x square. So how can you find the dy by dx? Ha, ni dah ada tambah tolak eh. So macam nak check dy by dx dia? Ha, sama juga. You fokus dekat satu term. Ha, macam ni dia ada dua term kan? 2x dengan x square. So kita buat satu persah. Buatlah satu persatu. Ha, buat yang ni dulu. Lepas tu buat pula yang ni. Okay, apa hasilnya kalau you buat yang ni, you akan dapat 2x differentiate dapat apa? 4x. Eh, mana datang 4x? 2x. Ingat, maksudnya power dia 1. 2. 2. 2. 2. How about x square? X square. 2. 2 apa? 2x. X. 2x. Boleh? Boleh. Satu-satu. Jangan lho boleh-boleh. Nanti kita bagi soalan tak boleh nak buat. Okay, next. Kita kata bagi y equal to x power 3 minus x plus 4. Panjang sikit. So, we should have dy by dx. So, now we have three terms. Sama lah juga. Tak payah cik bulat-bulat kan? Sama, faham dah tadi. So, buat satu-satu. X cube ataupun x power of 3 akan dapat? 3x kuasa 2. 3x kuasa 2. Bagus. How about negative x? Negative 1. Yes, good. Negative 1. How about 4? 4. 0. Ah, tak payah tulis. Sampai sini saja. Okay? Boleh? Sebab apa 3x kuasa 2? Sebab kan konsep datuk tadi, darab tolak. Y sama dengan x kuasa 3. So dy by dx darab 3, darab ke depan. 3. Tolak. Jadi 3 tolak 1. Kan? Sebab tu dah dapat 3 x kuasa 2. Kan? Kan power dia mesti tolak 1. Jangan habis tolak 2, tolak 4. Tak boleh. Dia mesti wajib dia tolak 1. Boleh faham tak ni? Setakat ni? Boleh. Teacher. Ya. Dapat 3 tu darab dengan mana? Sebab darab kat depan dia. Kat depan dia ni sebenarnya ada 1. Tapi tak ditulis lah. Oh. Jadi 3 darab 1 dapatlah 3. Okay. Okay, tak apa kita tunjuk. Tengok seterusnya. Let's say you have y equal to 2x power of 3 plus 3x plus 1 over x. So, what's the differentiation for this one? Kita kata kalau you nampak ada x kat bawah, apa you kena buat?
Warna atas. Jangan terus sangat nak. Differentiate lah. Sabar. Buat satu-satu. So tulis balik. Tambah 3x. Tambah x kuasa negatif 2. Betul? Okay, lepas tu barulah differentiate. Maka kita akan dapat berapa? 6x kuasa 2. 6x kuasa 2. Bagus. Tambah 3. 3. 3. 2. Negatif 2. Negatif 2. Negatif 1. Negatif 3. 3. Janganlah salah lagi tambah tolak tu. Okay. Ha, ataupun you boleh pindah, you boleh tulis X tu di bawah. Pun boleh. Ya. Okay, nampak ni? Ha, satu ke satu. Okay. Ini kalau dia test lah. Maksudnya dia bagi you, dia combine tambah tolak ke apa ke. Doesn't matter that you still boleh cari dia punya value. Okay. Okay. So sekarang kita nak bagi soalan yang seterusnya. Soalan seterusnya. Kalaulah teacher bagi kat you, given that y equal to 2x plus 3x, okay, so teacher nak you find dy by dx, find dy by dx. Okay, it's not fine about it. Find the value. Not really find the value. Sekejap. Find the value of dy by dx if ataupun tak nak tulis if kita tulis main x x equal to 1. Okay, nak tambah sikit level soalan tadi kata dah faham tu. Kita buat sikit soalan lain yang mana masih lagi given the equation of curve. But this time you not just have to find the dy by dx but you have to find the value. Value ni mesti dapat satu nilai. Okay. Bila you nak dapat dy by dx, you nak tahu, kita nak tahu nilai dy by dx bila x equal to 1. So, your first step is, what should you do is you have to find the dy by dx lah. Okay? Betul? Yeah. Okay, the solution is dy by dx dia. Okay, beritahu teacher berapa dy by dx dia? 4, x sama 3. X sama 3. X plus 3. 4, x sama 3. 3, okay. So you pun dapat. Jadi sekarang you substitute lah. X equal to 1. Then you akan dapat 4. 7. Oh, so the answer is 7. 7. Dy by dx. Okay, boleh faham? Boleh. Okay, alhamdulillah. Okay, ini kalau kita bagi soalan secara umum ya. Tapi sebenarnya soalan ni dia boleh jadi sama juga kalau dia tanya, okey, teacher kata tadi apa? Dy by dx ni? Gradient function. Okey, gradient function. Ha, mana gradient function dia? Hak ni lah, 4x tambah 3 ni kan? Betul? Tetapi bila teacher dah substitute x, sekarang ni yang teacher dapat 7 ni apa dia? Gradient. Pandai. So this is your gradient. Value lah. So apa simbol gradient? Biasa kita guna M kan? MU sama dengan 7. Ha, itu maksud tersirat di sebalik yang kita duk buat ni lah. Soalan nombor apa tadi? Nombor 12. Okay, tengok balik. If the equation given you functions or y, equation of curve, then you have to find the value of dy by dx. Dia akan bagi x tu sama dengan berapa. So bagi x ni bergantung. Kalau macam ni direct. Okay. There are certain question yang macam indirect. Mungkin dia kata cari dy by dx
bila apa contohlah kata pada y intercept dan sebagainya lah, adalah soalan macam tu lah, nanti kita tengok. So what should we do is we have to differentiate, ingat konsep differentiation. So once you have done differentiate dy by dx, you dapat 4x plus 3, then you substitute dengan x equal to 1. Then you dapatlah the value of dy by dx. Boleh? Boleh. Okay, jap. Okay, nak save dulu hak ni. Sekejap lagi. Oh, okay. Ni kan nak save dulu hak ni. Soalan nombor, ni kan nombor 12. Nanti saya akan share dengan you all kalau you tak snap. Tak ambil gambar pun tak apa hak ni. Jadi apa tu cuba tajuk dia? DY by D. Sambil-sambil tu kalau ada terfikir soalan nak tanya, boleh tanya. Cuba D lah. D kan. Eh, tak ada soalan. Faham tak ke? Faham. Faham, faham. Sekejap lagi orang duduk tanya, tak boleh nak buat. Okay. Tadi nombor apa tadi lah? 12. Okay, kita sambung seterusnya. 13. 13 ni kalau teacher bagi you y sama dengan x plus 2. So what should you do? Nak cari dy by dx je? Siapa boleh jawab? Kuaikan dulu. Kita kena apa? Kuaikan dulu. Kita kena apa? Kuaikan dulu. Kena expand. Expand. Kita kena expand. Okay, so kita pun expand dulu ya. Jadi expand hang sekarang ni bukan lagi level tak reti nak expand. Kena tahu dah nak expand. Siapa lagi teragak-agak nak expand ni, tolonglah buat balik latihan algebra tu. Yang ni akan dapat, sekejap. 4x plus 4. Okay. So once you dah expand, baru lagi cari dy by dx. So berapa kita akan dapat? Jangan cakap. Cici nak panggil nama. Jawab dia dalam hati. Yang lain tu sekarang tak sabar sangat nak jawab. Jawab dalam hati. So kita nak tanya. Korang ada guna nama samaran ke dalam ni? Tak ada kan? Mai Sarah? Oh, Mai Sarah? Mai Sarah? Ada ke tak Mai Sarah ni? Ada tak Mai Sarah ke ni? Tak ada? Korang ni biar betul ada ke tidak dalam ni? Tak ada ke Mai Sarah dalam ni? Ada cikgu. Ada teacher. Mana? Tak ada. Tu nama Mai Sarah tu. Ada. Kenapa tak jawab? Tak boleh tu. Ada ni. Technical problem. Tadi dia punya internet loss. Oh ya ke? Saleha. Mana? Saleha boleh jawab? 2x tambah 4. Okey. Saleha kan jawab tu? Okey. 2x tambah 4. Okey, bagus. So inilah you punya dy by dx. Okey, bagus. Next question. Kalau macam ni you boleh expand kan? Okey, next. Jadi okay, so kalau teacher bagi y equal to 2x plus 1 power of 5. So macam mana you nak cari dy by dx dia? Expand. Ha, nak expand ke sampai power 5 tu? Nak expand banyak-banyak sampai kuasa 5 ni. Kalau teacher bagi kuasa 10, kuasa 20? Nak expand sampai kuasa 20. Kalau kita bagi kuasa negatif 4, kita bagi kuasa 2 per 3, nak expand. Kan? Dia ada cara. Tadi basic konsep dia apa dah? Dah? Darab.
Atuk. Okey, ni nak bagi tahu lagi konsep had ni yang mana yang ni kita panggil composite function. Composite function maksudnya you ada expression dalam bracket the power is normally more than 2 lah. Because kalau power dia 2 macam tadi, soalan 13 tu you still boleh expand. But if the power of 3, the power of 4, you know, you nak expand macam takes time, panjang. Sebenarnya dia memang ada cara binomial concept ya. Tapi untuk you selesai differentiation, we are focused on how to differentiate. It's not how to expand. So, kita dia ada method dia untuk kita selesaikan ni. Tadi Dato kan? Yang ini adalah Dato. Ha. Maksudnya berapa kali darab? Dua. Dua kali darab tolak. Okay, tengok ah. Okay, so dy by dx. Okay, tolong faham betul-betul. Masih lagi konsep yang sama. 5 bawa ke depan. So, darab. Betul? Okay, sekarang beritahu teacher. Dalam bracket. You fokus dalam bracket sekarang. Dalam bracket ni, satu ni tak payah cara lah. Sebab kita tahu dah kalau satu, kita differentiate akan dapat kosong kan? So, biar je. Kita tengok dekat 2S ni. 2S ni, you tengok apa coefficient 2S ni? What's the coefficient? 2. Dua. So you tolak dua. Jadi maksudnya you tengok coefficient dia. Ataupun dengan you tengok coefficient atau dengan kata lain, apa yang sepatutnya you buat dalam bracket ni adalah you kena differentiate. Jadi kita cuba halang betul-betul. Kalau kita differentiate 2S tambah 1, kita akan dapat apa? 2? 2 lah kan? Sebab 2S dapat 2, kalau 1 akan dapat kosong. So 2 tambah 1, 2 tambah kosong akan dapat 2. Okay, Dato. Okay, ni salin balik. Exactly. Jangan tukar. 2x plus 1 power of tolak. Jadi kuasa apa? 4. Yes, kuasa 4. Maka you have to simplify lah. 5 darab 2 akan dapat 10. 10 in bracket 2x plus 1 power of 4. Inilah cara nak buat untuk nak differentiate untuk composite function. Apa maksud composite function tadi? Dia ada dalam bracket yang mana dia punya power dia tu is bukan 1, bukan 2 lah macam tu lah. Boleh faham? Boleh faham tak ni? Boleh, boleh. Memang tak apa-apa lah sebenarnya kan. Kali pertama buat, so kita buat lagi soalan. Okay, so cuba buat soalan seterusnya. Kadang-kadang bila tengok banyak contoh baru faham. So tak ada masalah lah. So why? Let's say you have... Cikgu. Ya. Yeah. Jawapan tu tinggal macam tu je lah. Yalah, nak buat apa lagi? Tak boleh, takkan nak expand. Tak boleh expand. Tak payah expand. Macam ni je lah. Tak payah expand. Sebab dia power 4 ni kan? Dia ada. Even though kalau dia power 2 pun, tak payah. Kita kena darab 2 kali tu. Kita kena darab 2 kali. Tak yang konsep ni. Ni Dato ni. Hmm. Dah betul lah. 5 tadi darab. Bawa ke depan. Itulah darab. Okay, kemudian kita tambah satu lagi benda yang kita kena darab. Apa dia? Coefficient untuk yang dalam bracket ni. 2. Ni lah maksudnya darab 2 kali. Ni kali pertama, kali kedua. Faham tak? Faham. Okay, katakan kita bagi contoh lain. Tak apa. Kita bagi contoh lain. Sabar. Kita bagi 3 tolak. 4x, okay, power of 3, contoh lah. So, okay, ni kita buat sama-sama. So, kita tengok dy by dx dia dapat berapa. Okay, darab kali pertama apa dia? 3, darab kat depan kan? 3, itu darab kali pertama. Okay, darab kali kedua apa dia? Negatif 4. Yes. Negatif 4. Bukan 4 ya sayang. Oh, negatif 4 ni. Coefficient x berapa? Negatif 4. Okay. Okay, lepas tu ingat kita kata copy balik your composite function 3 minus 4x but the power now is become 2. So, apa yang you focus darab yang depan ni saja. So, the answer is negatif 12. 3 minus 4 x power of 2. That's it. Macam tu je lah. Nampak tak? Nampak. Itu maksudnya darab tolak. Darab tolak tapi hak ni masih lagi sama.
Teacher. Ya. Kiranya kalau yang bracket tu kuasa dua je lah kalau kita kena expand. Yes. Okay, ni kalau you rasa you dah faham dan nampak, kita nak bagi power bracket, power of that bracket tu lain. Okay, next lah. Boleh lah, kita proceed eh. Tapi kalau kita kena tanggung buat, you ada soalan terus tanya, jangan simpan-simpan. Katakan kita bagi apa nak panggil, oh let's say kita bagi satu nombor kat depan. 3 5 x tolak 4 kuasa 4. Okay. Okay, beritahu saya berapa dia punya dy by dx kelas. Sabarlah satu-satu. 3 turun dalam 4 lah. Ni boleh turun dalam kan? 3 dalam 4 apa? 2? 12. Lepas tu? Darab berapa? 5. Lepas tu copy balik. 5x minus 4. Power of? 3. Okay. 12 darab 5 berapa? 60. 60. Okay. Macam tu lah. Nampak? Even tu kalau ada nombor kat depan tu, tak kira lah nombor tu fraction ke, nombor tu negatif ke, kan? Macam nombor tu ada 3 kat depan ni. So, you darab je lah. Tak ada masalah. You darab je dengan power kan? Konsep dia darab tadi. Ha. Ini boleh jadi fraction, it can be the negative number, apa-apa saja. So, kita darabkan. Tapi dengan syarat ini mesti nombor lah. Nombor eh. Nombor. Sebab kalau dia kat sini x, itu lain pula cara dia. Ni mesti nombor lah kat depan bracket ni. So, kita darab macam biasa. Okay, boleh faham ni? Boleh. Okay. Kelas kita sampai pukul berapa? Satu. Satu. And 16, 17 seterusnya. Kalau teacher bagi kat you, y equal to 2 over 4x plus 3 power of 3. Jadi kalau yang ni, you tak boleh terus guna konsep tadi. Apa yang kena buat? You kena buat naik power atas. Buat naik atas. So dia akan jadi 2 in bracket 4x plus 3. Ingat kita tak differentiate lagi ni. Kita hanya ubah saja this equation atau function. So power of negative 3. Okay. Nampak? Jadi barulah kita cari dy by d. Dx dia. So akan jadi berapa? Negative 6. Negative 6. Darab dengan 4. 4. Darab pula dengan 4x sama 3. Power of negative 4. Ataupun you boleh tulis negative 24 over pun bawah balik 4x plus 3 power of 4. Inilah jawapannya. Boleh? Boleh. Yang seorang dia boleh. Boleh. Yang lain dia senyap je, tak tahu boleh tidak. Boleh, boleh. Boleh. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Okey. So, alhamdulillah. Satu lagi kita cuba lagi. Kita cuba kalau ini 17 ni 18. Kalau you ada y equal to the square root of 3x plus 1. So macam mana kita nak differentiate? Ingat ada dia square root ataupun set ni apa yang kena buat? Tukar jadi power. Power. So dia akan jadi berapa? 1 over 2. Bila you dah tukar dalam bentuk index ataupun bentuk power macam ni, barulah you cari dy by dx ya. 1 over 2 times 3. Yes, 1 over 2 times 3x plus 1 power of negative 1 over 2. Okay, if you want to simplify, so dia akan jadi, yang ni kena betul-betul 3 over 2 the square root of 3x plus 1. Betul tak? Sebabnya power ni kita letak kat bawah dia akan jadi positif.
kita tukarlah balik bentuk dia kalau kita nak tukar. So you akan dapat macam ni. Dia kata tak itu tak reti lah nak tulis macam tu. Ha, at least you boleh pindahkan dia ke bawah lah. So akan dapat 3 per dengan 2 3x tambah 1 kuasa 1 per 2 1 per 2 pun boleh. Okay. Ya. Ni satu-satu dah kalau jauh ni. Slow dah ni. Ha. Okay. Okay, ni pattern yang pertama lah yang mana you have that composite function. So konsep kita nak faham composite function ni, you kena ingat dia ada bracket dan bracket dia selain daripada 2. Ah, selain daripada 2 lah, senang kita nak ingat macam tu je. Berapa kita nak ingat pandai-pandai kan? Selain daripada 2. Tak kisahlah power dia tu positif ke negatif ataupun fraction. Okay. So okay, next. Eh, boleh lagi tak? Ke dah penuh? Oh, okay. Dia dah penuh dah kat sini. So, kita save dulu. Ingat nombor apa tadi? 18. Okay. Boleh ikut lagi tak ni? Boleh. Boleh. Boleh, boleh. Let's see. Okay, next. Kita tengok seterusnya. Seterusnya kita tengok subhanallah. Boleh juga warna hitam kan? Buat buat dulu-dulu kan warna hitam. Papa hitam dulu sekolah rendah. Tapi kalau sekolah dah advance kan, mana ada guna jumpa papa hitam tu, sempat lagi ke jumpa papa hitam tu? Hitam apa hitam? Sempat. Oh, loh umur berapa jumpa papa hitam, mana ada dengan nipu. Ada je. Tulis je, saya dah jauh 3. Saya sempat 6 tahun, 6 tahun. Ubi solar year. Tengok meh. Okay. Okay, next. Okay, tadi nombor apa? Dah tak ingat dah kita. 19. Okay, 19. Betul? 19. Katakan kita ada function F. Ah, kenapa pula kita bagi F pula? Kita bagi Y lah. Bagi contoh yang mudah ni. Kita bagi Y equal to x in bracket 2x plus 3 power of 3. Okay. Sekejap. Nampak tak beza dia dengan yang tadi? Contoh apa nama ni 18, 17, nampak tak beza dia? Nampak. Ada 2x. Nampak tak? Yang tadi kata, yang kita apply tu, kalau dia depan dia nombor je kan? Kan dia ada telenok tu kan? Kan ni depan dia x. Jadi you tak boleh terus darab macam kita buat dah datur tadi. Tak boleh. Ya? Ni konsepnya lain. Okay? So sebenarnya untuk yang ini, kita kita panggil, kita ada rules dia eh. Kita ada rules. Tapi sebenarnya kita tak nak you focus dekat rules tu lah. You tahu sebab apa? Sebab you kan kita sebut pada awal tadi, yang mana you punya exam dia tak ada pun bakal bagi rules. Exam dia tak bagi nanti. Jadi kita tak nak lah ingat rules tu. Kita akan buat ikut yang ni. Tapi you kena tengok lah dia punya step ni. So sebenarnya ini kita panggil product rules. Okay. Dia kena guna produk. Produk rule. Produk rule ni maksudnya apa? Produk maksudnya dah darab lah. Okay, sekarang ni you darab dua term. Ni term dengan satu expression. Okay.
Eh, dengar tak dia cakap? Dengar. Apa nama ni? Okay, so apa yang kena buat macam ni? Okay, you nampak kan sekarang ni you anggap you ada dua lah. Ini yang pertama, kita pilih ni. Ini yang pertama. Ini yang kedua. Yang kedua. Okay, okay. Ni tolong faham betul. So, bila kita nak buat dy by dx dia, you tulis balik yang pertama ni. Copy saja. So, we have x. Okay? So, bila you copy yang pertama, apa you kena buat dengan yang kedua? You kena differentiate yang kedua. Ya, kita tak tulis kan, tapi kita cakap supaya you dengar. You copy yang pertama, exactly yang pertama tadi x, you kena differentiate yang kedua. So ingat, macam mana cara kita differentiate yang kedua tadi? 2x plus 3 power 3 bawa 3 ke depan. Betul. Okay, lepas tu darab dengan 2 coefficient x, 2, lepas tu tulis balik 2x plus 3 power of 2. Okay. Tambah, ingat dalam max ni ataupun air max, darab dengan tambah ni dia memang partner. Dia memang sekali partner. Sebab tu darab dengan tambah partner. Bagi dia akan partner dengan tolak. So, you akan tambah ni memang rules dia, you kena tambah. Okay, tadi kita dah tulis yang pertama kan? Kita differentiate yang kedua. Jadi apa yang kena buat? Tambah. Tulis pula yang kedua, exactly yang kedua, 2x plus 3 power of 3, copy dia balik, differentiate yang pertama. Differentiate yang pertama, differentiate x dapat berapa? 3. Hey, x ni. 0. Hey. Differentiate yang pertama dapat berapa? X, differentiate x dapat berapa, kelas? 1. 1. Nampak? Jadinya setakat mana kita boleh simplify, so kita cubalah simplify. Yang ni jangan usik lah, yang dalam bentuk yang ada dalam bracket ni biar saja. Jadi you boleh darab x dengan 6, so akan dapat 6x. So we have 2x plus 3 power of 2 plus 2x plus 3 power of 3. Macam tu. Nampak? Cara kerja simplify. You tak payah nak expand ni. Okay? Jangan hampir duk expand pula. Lagi complicated lah pula nanti. Tak perlu expand. Okay. Kalau bapur. Okay. You boleh buat setakat sini kan. Okay fine. You cakap dah dapat buat yang ni. You dah dapat satu markah. Dah lah sebenarnya. Ataupun dua markah. Boleh consider lah kan. Tetapi. Misal kata you rasa you mampu untuk simplify lagi. You tahu tak simplify? You rasa macam mana kita nak simplify lagi? Siapa ada idea? Siapa ada idea? Cuba tengok betul-betul. Macam mana kita nak simplify kalau kita rasa nak simplify? Potong. Potong. Ha, mana ada potong-potong dalam admit ni? Apa dia? Differentiate yang belakang. Mana boleh differentiate? Jangan expand. Kita kata sekali lagi expand. Dia akan lagi complicated. Apa yang kena buat? Apa konsep you belajar dalam algebra kalau benda tu sama? Do x tambah 3 kuasa 5 ke? Bukan. Factor. Ya, factor. Bagus. Factorize sebab apa? Yang ni kan sama ni. Sama tapi power je berbeza. Jadi bila kita factorize, kita boleh keluarkan 2x plus 3. Okay, bila kita nak factorize benda yang ada power, kita akan pilih power yang lebih kecil ke lebih besar? Kecil. Okay, good. So kat sini akan tinggal dalam kurungan, kita dah buat keluar 2x plus 3 power of 2. Kat sini tinggal berapa? Sebelah sini. 6? 6x sahaja. Plus, yang ni tinggal berapa? 2x plus 3. Yes. 2x plus 3 sahaja. Kan? Ataupun power of 1. Jadi kita akan dapat, kalau kita simplify lagi, 2x plus 3 power of 2, ini kita factorize tadi. Kat dalam bracket ni boleh simplify tak? Boleh. Boleh. 2x akan dapat 8x tambah 3. Ini kalau boleh buat yang ni, ya Allah. Memang alhamdulillah lah. Tapi you, seriously, my suggestion is you kena practice juga buat macam ni sampai yang kita buat sampai habis ni lah.
Tapi kalau rasa memang tak mampu, sekali kalau you buat lagi pening, lagi hau biru, you punya expression simplify, factor rahim memang hau biru daripada dulu tak boleh nak buat, you bolehlah tinggal sampai yang teacher buat tadi kan. Tetapi you kena ingat lah, this topic sebenarnya dia have continuous. Bukan untuk SPM saja, dia have continuous sampai you masuk asasi, you nak masuk apa IB, you nak ambil A-level ke apa-apa, you sambung selepas SPM, they still have differentiation topic. Ya. Jadi, you memang kalau you dah peringkat yang lebih tinggi, you kena buat sampai habis tu lah, sampai kita buat 2x plus 3 power of 2 in bracket 8, 8x plus 3. Jadi, cubalah melatih, cuba. Sebab kita ni kalau kita tak cuba, memang kita tak tahu kita boleh buat sampai mana. Ya, jadi walaupun kita, you rasa benda tu complicated, but tak salah untuk you cuba. Cuba. Nah, you jangan risau lah sebab you punya format SPM ni, dia kan macam dah ubah kan. All the method should get marks. Even paper 1 pun. Semua cara kerja yang you buat, you akan dapat mark. Markah dengan syarat cara kerja tu betul lah. Walaupun jawapan akhir you mungkin kurang tepat, tetapi you dah selamat sikit sebab you ada cara markah untuk cara kerja. Jadi, walaupun nampak it's quite complicated, mula-mula tengok memanglah rasa macam tu kan. Tapi kalau lama-lama kita dah practice nanti, insyaAllah you akan biasa. So, kena cuba jugalah buat sampai habis tu. Boleh tak? Teacher. Ya. Kuasa tiga tu pergi mana? Okey, kuasa tiga pergi mana? Ini nak tunjuk sekejap. Okey, yang ini kan dia ada kuasa tiga. Yang ni ada kuasa dua kan? Okey, kita tunjuklah ya. Konsep factorization. Katakan kita ada 2x kuasa 2 tambah x kuasa 3. Kalau kita factorize, you boleh keluarkan apa kat sini? X kuasa 2? 2 kan? Hanya dia duduk keluar x kuasa 3, tak boleh. Dia mesti keluar kuasa yang lebih kecil. So kat sini, yang kat sini akan tinggal 2. Kat sini, daripada x kuasa 3 dah buat keluar 2, tinggallah 1 x. Macam gitu. Samalah konsep ni. Ya? Sebab kita dah buat keluar. Dia ada power dia ada 3. Kita dah buat keluar dah 2. Kita dah factorize dah 2 tu. Maka kat dalam kurungan tinggal 1 je. Satu ni kita tak tulis lah. Tapi kalau you darab balik, you akan dapat apa? 2. Ya, darab power, dia akan jadi tambah. 2. Darab dengan tambah dengan 1 akan dapat balik 3. Okay, baguslah bertanya supaya ada, mungkin ada orang lain pun tak jelas tapi tak nak tanya. Okay, ada soalan lain? Apa lagi nak tanya saja? Kalau you tengok ni. Boleh tak? Boleh tak? Ada nak tanya lagi? Okay. Ini yang pertama. Yang seterusnya sebelum kita habis, kita nak bagi satu lagi contoh. Berapa tadi kita ingat dapat? Okey, 20. Oh, cantiklah 20. 20 contoh kita akan buat. Okey, let's say kalau you ada y equal to x, apa nak bagi? Okey, katakan kita bagi ni x square plus 2. So, another one we have x minus 4 power 3. Kalau you tengok macam ni pun sebenarnya you memang kena guna product rule. Selain tadi nama dia kan product rule. So apa you kena buat mula-mula ni, kalau kata daripada kita duduk tersilap, konflik, you tulis lah ni nombor 1, ni nombor 2. Okay. So kemudian kita pun buat dy by d. Tak, jangan duduk expand pula nak expand tu jenuh nak expand. Sebab tu power 3, lepas tu nak expand pula. Okay, so bila kita nak cari dy by dx, okay, beritahu teacher. Apa, mula-mula kita kena buat apa? Copy dulu yang pertama. Exactly. Differentiate yang kedua. Differentiate yang kedua akan dapat berapa? 3 darab 1 darab x tolak 4 kuasa 2. Okay. Tambah, okay, tak muat kot tulis kat situ. Dekat bawah lah tambah, copy pula yang kedua, exactly yang kedua, x minus 4 power of 3, differentiate yang pertama. Differentiate yang pertama dapat berapa? Berapa differentiate x square tu?
2x. 2x. Okey, kemudian 2 differential dapat berapa? 0. 0. So, kita pun simplify. Tengok setakat mana kita boleh simplify. So, yang ini 3 kan? Betul tak? Yang ni tadi 3.1 akan dapat 3. Jadi, you boleh simplify terus dengan yang ini. Sebab dia tak ada power kat sini. So, bolehlah simplify. So, we have 3x square plus 6 in bracket x minus 4 power of 2 plus okay, 2x kita letak kat depan, 2x in bracket x minus 4 power of 3. Betul tak? Tengok betul-betul kita expand dong. Nak simplify yang mana boleh simplify. Okay. So 3x plus 4 in bracket x minus 4 squared plus 2x x minus 4 power of 3. Okay. Oh, I thought this one pun kena buat bracket jugalah kan. Tak boleh tinggal macam tu. Nanti confuse. Sebab tadi kita darab 2 ni kan. 3 darab dengan x kuasa 2. 3 darab 2 dapat 6. Okay, beritahu kita apa yang kita boleh buat kat sini? Factor. Yes, factor. So, apa yang kita boleh keluarkan? X 4 kuasa 2. X tolak 4. Yes, x tolak 4 kuasa 2. So, in bracket, kalau tak nak confuse, boleh buat bracket macam ni. Tinggallah 3x squared plus 6 plus 2x plus times x minus 4. Betul? Dia akan tinggal macam tu. Yang x kuasa 3 dah pindah, 2 dah bawa ke 2, tinggal 1 je power ni. Jadi, you boleh simplify lagi yang dalam bracket tu. X minus 4 power of 2. Okay, so if you want to simplify here, you boleh simplify 3x kuasa 2 tambah 2x kuasa 2 kan dapat 5x kuasa 2. Lepas tu apa lagi? 2x darab dengan negatif 4. Dapatlah negatif lah. 8x. Lepas tu tambah dengan 6. Dah, ini je lah. Payahlah piduk faktor-faktor apa benda lagi. Itu je lah jawapannya. Dah simplify lah tu. Dah cukup baik lah boleh simplify macam tu pun. Ha? Boleh tak? So, apa yang kita buat ni? Ini konsep yang kita tunjuk 19 dengan 20 ni adalah product rules. Okay, product rules. Jadi product rules kena ingat pattern lah. Nak tulis mana satu dulu, nak differentiate mana. Okay. Nanti dalam slide kita tu, kita ada bagi lagi contoh macam mana you nak buat product rules. Nanti you tengok balik ya. Okay, so kita save dulu hak ni. Nanti kita nak share dengan you all. Boleh ke aku rasa berat sangat belajar ni? Ni bau secret ni, differential ni banyak lagi. Teacher, yang differential tu, yang dalam dalam kotak dia tu kan dapat 5x square tu kan. 5x square tu kena expand kan. 2x dengan bracket x tolak 4 tu dapat tambah lah kan. Ni. Betul. Ni memang kena expand lah ni. 2x. 2x darab x dapat 2x kuasa 2 kan. 2x kuasa 2 lepas tu tambahlah pula dengan 3x kuasa 2. Lepas tu dapat 5x kuasa 2. Boleh? Boleh. Okay. Okay. So inilah yang kita belajar hari ni. Kita belajar first derivative. First derivative nampak satu je konsep, tapi sebenarnya yang basic tadi ingatlah konsep Dato tadi kan. Dato tadi, lepas tu bila dia ada Dato tu kalau dia ada composite function. Dan kalau dia ada melibatkan darab, maka you kena guna product rule. Okay. Copy differentiate tambah copy copy differentiate macam tu. But don't worry that kita bagi ada beberapa lagi contoh dalam slide tu, nanti saya share kat you all. Okay, so you boleh tengok lah. So include that yang teacher tulis tadi, semua yang teacher tulis saya share balik. Okay, so what should you do is nanti dekat slide tu, dekat slide tu. Okay, nampak kan? Saya bagi ni kan. My slide ni ada contoh soalan. They have a few questions kan? Contoh soalan semua ni.
then you boleh tengoklah ya. Yang ni sebenarnya ada yang ada solution yang teacher bagi. Ataupun unless you nak tahu you faham ke tak, what should you do is you kena cubalah buat soalan. Ya. Buatlah soalan ni, self practice ni. Self practice yang nampak ni kan 2.3. Ha, cubalah buat. Ha. Supaya kita boleh tahu, supaya you sendiri tahu yang bahawa you faham tak yang teacher explain tadi. But let's say kalau you nak cuba buat tak boleh, sangkut kat mana-mana, duk pending kat mana-mana, refer balik notes, refer balik apa yang teacher bagi nanti dalam group. Okay, but still kalau tak boleh nak buat, then you can ask me lah. Ya? Yeah? Boleh ya? Boleh teacher. Boleh teacher. Okay. Okay, alhamdulillah. So jangan lupa isi attendance tu. So itu sahaja untuk hari ini. Thank you class. Assalamualaikum. Thank you teacher. Thank you teacher. Thank you.
Bye.